Salam sejahtera, saya ucapkan kepada Encik Adam dan rakan-rakan sekalian. Hari ini, saya Kim Yohui dari kelas 22H akan membentangkan satu tajuk iaitu berkenaan dengan kesan perubahan pendidikan terhadap mobiliti sosial pelajar. Hmm, adakah anda tahu apakah itu maksud inovasi pendidikan dan mobiliti sosial? Jom, marilah kita lihat topik yang saya akan bincang pada hari ini iaitu kesan inovasi pendidikan terhadap mobiliti sosial pelajar. Ini adalah isi kandungan yang saya akan bincang pada hari ini. Okay. Sebagai pengenalan, inovasi pendidikan ini sebenarnya yang merujuk kepada usaha untuk memperbaharui sistem pendidikan melalui penggunaan teknologi, metodologi baharu dan pendekatan yang lebih fleksibel. Menurut Muhammad Sharifuddin Abdullah ITL pada tahun 2022, mobiliti sosial ialah perubahan kedudukan seseorang atau kumpulan dalam masyarakat. Jadi dengan mengintegrasi inovasi pendidikan ini yang dapat menjadikan sistem pendidikan kini lebih maju dan membantu murid mencapai kejayaan akademik dan juga ekonomi yang lebih baik terutamanya dalam kalangan murid yang berpendapatan rendah. Okay. Terdapat mempunyai tiga kesan positif inovasi pendidikan terhadap mobiliti sosial pelajar bagi kesan positif pertama ialah inovasi pendidikan ini yang dapat meningkatkan akses kepada pendidikan yang lebih berkualiti. Contohnya, platform seperti The Lima iaitu Digital Education Learning Initiative Malaysia yang membantu murid mengakses pelbagai bahan pembelajaran yang lebih berkualiti secara percuma. Contohnya, murid boleh akses kepada The Lima ini dan murid boleh menggunakan bahan pembelajaran yang terdapat dalam aplikasi ini. Contohnya kita lihat ada peta buku digital, okay. AI tools seperti ChatGPT, lalu juga Google, Microsoft, others, lakukan delima dan sebagainya. Jadi boleh lihatlah delima ini telah membantu pelajar mengakses kepada berbagai bahan pembelajaran secara percuma dan membantu mereka juga menyiapkan sesuatu pembelajaran. Okay. Sebagai tambahan, berita ini juga menjelaskan atau menyatakan bahawa seramai seramai 42% atau 2.1 juta murid menggunakan inisiatif ini iaitu The 5 Secara Aktif sepanjang tahun 2023. Dan Timbalan Menteri Pendidikan iaitu Wong Kai Wong Kau Wong juga mengatakan inisiatif ini yang disediakan secara percuma mengandungi pelbagai perkhidmatan seperti yang kita nampak tadi dan sumber pendidikan dalam delima ini menyediakan pelbagai bahan pembelajaran interaktif dan menyerodokkan supaya ini boleh meningkatkan motivasi prestasi dan juga potensi yang dapat membangunkan bakat murid secara menyeluruh. Selain itu, Kesan positif kedua ialah inovasi pendidikan ini dapat mengembangkan kemahiran dan keusahawanan dalam kalangan pelajar. Contohnya, inovasi pendidikan seperti TVET iaitu pendidikan dan latihan teknikal dan vocational ini dia boleh membantu pelajar membangunkan kemahiran yang diperlukan dalam pasaran kerja moden. Contohnya, dalam berita ini telah mengatakan bahawa TV ini telah menekankan kepada pendidikan yang berasaskan kemahiran praktikal dan teknikal yang amat diperlukan oleh industri dan terdapat banyak kelebihan dalam memilih TV ini. Contohnya, terdapat juga mempunyai kajian menunjukkan sebanyak bahawa 73% majikan melaporkan bahawa mereka mengalami kesukaran dalam mencari pekerja yang mempunyai kemahiran yang sesuai. Jadi di sini kita boleh lihatlah pelajar kiev ini amat diperlukan oleh majikan untuk pasaran moden. Dan selain itu, mereka juga akan mendapat faedah lain iaitu gaji yang progresif. Kepada mereka yang mempunyai kemahiran atau pengalaman yang diperlukan oleh syarikat. Bagi buktinya, di mana kita boleh lihat dalam statistik ini dia telah menunjukkan carta pai ataupun data berkenaan dengan pasaran graduan TVET pada tahun 2023. Contohnya kita boleh lihat lihat kadar GE semakin meningkat berikut tahun. Di mana pada tahun 2000, 2023 telah mencapai sebanyak 94.5% kadar GE dan ini telah meningkatkan sebanyak 1.2% pada tahun 2023 berbanding dengan 93.3% pada tahun 2022. Dan di cetakan ini juga menunjukkan terdapat 73.7% murid TVET ataupun pelajar TVET telah berjaya bekerja. Okay. Seterusnya, untuk kesan positif yang ketiga iaitu inovasi pendidikan ini dapat meningkatkan tahap akademik pelajar. Sebagai yang mana kita tahu sekarang AI telah muncul dan ia telah membantu murid untuk menyelesaikan masalah bukan sahaja dalam akademik tetapi juga dalam kehidupan harian. Okay. Terdapat juga teknologi lain seperti pendidikan, seperti PAN papan pintar interaktif, simulasi pelajaran dan aplikasi e-pembelajaran juga membantu pelajar memahami konsep yang lebih suka dengan mudah. Sebagai tambahan, di mana dalam artikel ini telah menceritakan tentang manfaat PB, PBP iaitu pembelajaran berasaskan projek yang merupakan salah satu daripada inovasi pendidikan. Dan salah satu manfaatnya yang mana kita boleh lihat ialah artikel ini telah bersetuju bahawa PBB ini dapat meningkatkan pencapaian akademi pelajar di mana ia membantu pelajar lebih memahami kandungan pelajaran kerana murid boleh terlibat secara langsung dalam menyelesaikan tugasan dan mempunyai pengalaman dengan mengambil tindakan secara terus dan melakukan aktiviti hands on dalam proses tersebut. Dengan itu, murid boleh membina kefahaman sendiri dan juga menimbulkan kesukaan kepada pembelajaran mereka. Okey. Tetapa juga, juga mempunyai bukti menunjukkan keberkesanan PBD PBD ini iaitu pembelajaran berasaskan projek. Contohnya, artikel ini telah menjelaskan bahawa kesan pelaksanaan PBL iaitu sama dengan PBP. Okey, contoh dalam carta pai ia telah menunjukkan peratus kesan terhadap kesan pelaksanaan PBL dalam matematik. Didapati mempunyai 44% pencapaian akademik dan karangan murid dan kefahaman murid telah meningkat sebanyak 22%. Bagi pelipatgandaan murid telah mengandungi 20%. Baik, seterusnya kita lihat pula dengan kesan negatif Kesan negatif inovasi pendidikan pertama ialah ia boleh memberikan ketidaksamaan akses kepada teknologi. Ini kerana tidak semua pelajar mempunyai akses kepada peranti internet yang berkelajuan tinggi atau kemudahan pembelajaran digital. Terutamanya bagi murid yang tinggal di kawasan luar bandar ataupun di kawasan pedalaman dan bagi yang golongan perbentapan rendah, mereka tidak mampu untuk membelikan peranti atau digital ini. Contohnya, buktinya, contohnya bukti di mana kita boleh lihat bahawa dalam berita ini, ia adalah mengakui, KPM telah mengakui bahawa pelajar di kawasan luar bandar termasuk di Sarawak mempunyai kurang peluang untuk membangunkan kemahiran digital berbanding dengan rakan sebaya di bandar disebabkan oleh faktor sosioekonomi yang lebih rendah. Okay. Tambahan pula, di mana laporan skor kompetensi digital pada tahun 2023 menunjukkan bahawa purata skor bagi murid sekolah luar bandar adalah sebanyak 3.24 berbanding purata skor kebangsaan sebanyak 3.31 manakala purata skor bagi murid sekolah bandar menunjukkan skor yang lebih tinggi iaitu 3.34 jadi dengan perbezaan dengan perbezaan uh, dengan perbezaan skor kompetensi digital ini ia telah boleh mewujudkan jurang dia boleh mewujudkan jurang digital sekolah di bandar dan juga di luar bandar. Okay, seterusnya, untuk kesan negatif yang kedua ialah inovasi pendidikan ini ia boleh menjejaskan kognitif pelajar jika pelajar menggunakannya dengan tidak tergawal. Contohnya, sekarang penggunaan AI telah menjadi suatu aplikasi yang popular terutamanya dalam dunia pendidikan. Dan dalam berita ini, ia telah menjelaskan bahawa Pensyarah Kanan Fakulti Komputeran dan Meta Teknologi Universiti Pendidikan Sultan Idris iaitu Profesor Madya Dr. Hafizu Fahri Fah -ha Fanahi berkata kebergantungan kepada AI iaitu ChatGPT boleh mengakibatkan pelajar terbelangkap dalam pemikiran yang terhad dengan hanya mampu beroperasi dalam lingkungan prom yang diprogramkan. Dan ini juga termasuk AI ini boleh membawa nilai negatif kepada murid. Contohnya, tanpa kemahiran pemikiran kritis yang kukuh dan karangan pelajar, mereka mungkin tidak dapat membezakan antara merumat yang sahih ataupun meragukan. Jadi, beliau menegur ataupun menasihat pelajar haruslah bijak menggunakan AI ini dan berpantukan kepada asas dan nilai yang ditetapkan oleh institusi pendidikan. Baiklah, jadi sebagai kesimpulan, inovasi pendidikan ini telah membawa pelbagai perubahan positif dalam sistem pembelajaran seperti yang kita bincang tadi iaitu dapat meningkatkan akses kepada pendidikan berkualiti, meningkatkan akademi pelajar dan mengembangkan kemahiran pelajar termasuk dalam bidang keusahawanan dan juga teknikal dan pada masa yang sama ia juga boleh membawa kepada kesan negatif jika murid tidak menggunakan inovasi pendidikan ini secara bijak ataupun tergawa. Oleh itu, menggunakan inovasi pendidikan harus dilaksanakan secara seimbang dan inklusif dengan sokongan yang mencukupi kepada semua pelajar agar manfaatnya dapat dirasai secara adil dan tidak menambah jurang sosial yang ada. Okay, ini adalah rujukan. Baiklah, itu sahaja pembentangan saya pada hari ini. Sekian terima kasih.